Okey, kereta Ford Focus dah nak belah dah. Baru kita nak buat review, dia dah belah. Bye-bye. Honda Accord sebiji eh. Ha, Honda Accord pun dah nak belah dah. Bye-bye. See you. Ini ialah spek facelift 2.0 eh. Dan kat depan ialah Inspira ataupun Lancer. Yang ini rim BBS boy. Oh, yang ni Lancer lah. Mitsubishi Lancer 2.0 GT Myvec 2008 41888. Yang ni warna perak eh. So tengok bumper dia. Cih. Cantik. Cantik bumper. Tak boleh tahan ni. Bila dia punya nombor plate kat tepi tu, ya, itu yang panas tu. Rim BBS. Kita tengok rim BBS. Memang bagus. Di belakang. Dia orang start kereta baru asap. Aku dah nak pingsan dah. Ada rim besar. Ada wing besar eh. Wing besar. Bumper dia pun lain macam sikit. Kau tengok bumper dia belakang lain macam sikit. Kalau korang suka lah. Dan rim dia, BBS, saya tunjukkan rim. Ini dia. Rim dia, BBS. Saiz tayar 22545R18. So, Lancer dengan wing yang begitu besar. Dan dalaman. Ini rupa dalaman dia. Seat dia seat kulit eh. Ha, kalau Lancer dia punya seat mesti kulit. Dan dia punya kulit mesti sangat-sangat lembut. Ini dia punya cockpit. Mileage 95,000 eh. 95,000. Dia ada pedal shifter yang besar. Nampak? Multifunction di sebelah saja. Ini mileage dia dan meter dia. Maximum speed 240 lah. Boleh sampai. Ada radio touchscreen Kenwood ke bawah. Itu dia. Dan belakang. Apa rupa belakang? Eh, kat belakang ada tweeter sebiji. Tak perasan tadi pada kereta-kereta yang lain. Dia punya leg room agak luas eh. Agak luas. Boleh tahan lah. So, itu saja untuk Lancer. Yang ni pula. Ha, yang ni Inspira lah. Tak payah nak cakap banyak-banyak. Ini ialah Inspira. Tapi, ada dua kelebihan kereta ni eh. Yang pertama, dia punya cat ialah warna matte. Okey, aku tunjuk daripada jauh dulu. Ini daripada jauh. Kau boleh nampak dia punya cat warna matte. Cat tau, yang ni cat. Dan dia punya rim warna hitam cantik lah. Rim dia warna hitam yang cantik. So, apakah spek kereta ni? Proton Inspira 2.0 premium sunroof 2013 43888. Okey, 2013 dia ada sunroof. Sunroof dia daripada Mitsubishi. Ha. Kita tengok dalaman. Ha, dalaman dia lain sikit. Dia ada highlight kayu. Dan ada rally art punya scarf plate. Seat dia pun seat kulit. Dan kalau kita tengok, dia dah tukarkan steering macam steering apa nama, Lancer, tapi logo dia masih logo Proton lah. Dia punya pedal shifter pun dah masuk. Tapi dia punya player kecil sikit. Player kecil. Mileage kereta ni 80,000. 80,000. Belakang. Rupa belakang. Macam ni juga, sama. Kalau kita tengok, Lancer dengan Inspira serupa tau. Dia punya tepi pun padding serupa. Aku tunjuk depan eh. Sama tak? Sama kan? Hanya logo lain. Bila logo lain, semua lain. Dia punya wing pun sama, tengok wing dia. Sebiji je wing macam wing Lancer. Okay, kita tengok Ford Focus dah. Nasib baik dia tak cabut. Ford Focus Titanium X. Ini kereta yang tak ada
tak ada resale value. Kenapa saya kata begitu? Mungkin saya salah. Tahun 2012-2013, 27,888 Titanium Plus tau. Masa dia orang beli 100 lebih ribu lah. Kau tengok. So ini rupa depan dia ada tambahan LED DRL. Dan ini rim dia. So ini kereta yang tak pernah dimodifikasi, tak ada tambahan apa-apa skirting. Dia ada sunroof Dan dia pun ada spoiler kat belakang. Spoiler dia, spoiler sopan lah. Ini rupa dia. So, apakah rupa dalam? Tengok sikit. Kereta ni boleh tahan lah, boleh tahan. Pernah saya bawa Ford Focus yang tak ada, tak ada, dia bukan sedan, yang hatchback. Boleh tahan dia punya quality. Kulit-kulit ada setting chrome, butang-butang dia boleh tahan, tapi nanti aku sampai kat player dulu. Dia punya seat macam bucket seat juga. Seat kulit memang bagus. Dia punya steering kau tengok memang keliru, tapi banyak barang dekat steering. Dia campakkan begitu banyak barang kat steering. Okey, tadi kereta yang Chevrolet Cruze, dia punya aircon macam ni juga. Tengok dia punya steering multifunction ada 4 kategori butang. Kategori kat atas ni ialah untuk dia punya MID kat depan. Sebelah sana ialah untuk display kat sana. Kat bawah ni ialah untuk cruise control. Kat sebelah sana ialah untuk Bluetooth handsfree dan radio. Faham tak? So dia mengelirukan, dia masukkan banyak butang-butang. Gila. Mileage kereta ni 82,000. 82,000 boleh nampak. Ini dia punya meter. Dia punya jarum cantik. Warna biru dia cantik. Tengok dia punya handbrake lain daripada yang biasa. Dia punya gear knob lain daripada yang biasa. Dia punya aircon kat bawah. Yang ini dia punya player Sony. Memang susah nak kendalikan dia punya player. Saya memang benci betul. Masa saya bawa kereta ni sekejap lah. Oh, nak setting dia punya radio memang susah gila lah. Dan ini dia punya cockpit Dia sebenarnya dia cantik, banyak barang, tapi dia memang mengelirukan. Faham bahasa saya. So dia punya player paling aku benci lah. Player Sony, walaupun Sony, tapi saya benci. Dia punya antena pun tak kuat. Walaupun dia punya antena begitu panjang, tak begitu kuat, saya ingat. Okey, kat belakang ialah hard plastik walaupun warna cerah, nampak macam kulit. Ini ialah kulit confirm, ini ialah Twitter. Dan di belakang ini rupa dia. Seat belakang. Kulit kulit. Tengok ini rupa depan dia. Okey, baik. Kita dah habis, dah siap. Nak tengok dia punya ruangan boot ke? Kita cuba. Oh, boleh. Besar, besar. Ruangan boot besar, memang besar. 28 inci boleh masuk dan back 20 inci lagi boleh masuk. So, itu dia kereta yang tak ada resale value lah. Ford Focus Titanium Ini Titanium X lagi. Baru 27,000. Memang tak ada resale value. Salah satu sebab Ford begitu tidak disambut baik sebab dia punya spare part mahal. Itu saja. So kawan-kawan, kita sudah habiskan kereta-kereta. Jangan lupa tekan like, share, subscribe. Kita akan teruskan dengan kereta terpakai yang lain lagi. Siapa-siapa yang minat boleh komen lah. I love Ford Focus, I love Chevrolet Cruze, I love Inspira, I love Evo. Bye-bye. We'll be right back.